Tapi aduh bupai. Okey dah, okey cepat. Lipat. Apa ya lipat? Gol dia timbang pun tak lepas lagi. Satu. Ha, kau pula kat sini. Ada mana dia? Cepat ah. Allah. Kalau situ ada pada dia. Bola ni tunggu dia jatuh. Sini. Ha, satu. Tu buka kaki. Ha, dua. Ha. Allah. Okey dah, bagi ha. Satu. Ha. Okey ha. Satu. Ha, tiga, slow ha. Sambung lagi. Ha, dah betul lah. Wow, dah betul lah tu. Okey. Dua, tiga. Mai. Dah betul lah, betul lah. Ha. Eish. Okey dah. Ha. Suka Allah. Kata suka, Amin. Ya, ada pada macam ni je lah. Ha, tak kisah, sama je. Kau sama je. Boleh je. Boleh. Ha, boleh je. Tapi dia yang penting boleh timbang lah. Okey ha. Okey. Ha. Eh, tak penting ha. Tak penting boleh timbang. Timbang tak? Bagi ha, sambung. Okey, cantik lagi. Ha, kau ni pula. Baru dah habis. Okey, cepat. Okey. Okey, satu. Satu lah. Makan banyak. Eh, dah mana? Okay. Dah buat ni kah? Dah kira dah? Jom. Okay dah, berlatih lagi.